Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bertemu kita sekali lagi pada malam ini, kali kedua, melihat kepada dua ayat dalam surah Al-Mulk atau surah yang ke-67. Ayat ini berbunyi, ayat yang ketiga ni, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi khalaqas sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basar hal tara min futur. Maksudnya ialah, secara langsung, maksud dia, terjemahannya ialah Allazi khalaqas sab'a samawatin tibaqa. Allazi maknanya, maksudnya Allah adalah zat yang khalaqa telah mencipta sab'a 7 samawati langit tibaqa berlapis-lapis. Jadi maksudnya dalam ayat biasa dalam bahasa Malaysia ialah Allah adalah zat yang telah mencipta 7 lapis langit. Ma tara fi halki rahmani min tafawut. Ma maksudnya tidak, tara akan kamu lihat, fi halki rahmani pada ciptaan Ar-Rahman, maksudnya Allah yang Maha Pemurah, min tafawut. Min situ tidak diterjemahkan. Tafawut maksudnya ialah yang tidak seimbang atau tidak tersusun dan tidak teratur. Maksudnya. Jadi dalam ayat ini Allah mengatakan bahagian ini tidak, tara di sini digunakannya present tense. Present tense ini maksudnya juga future tense dalam bahasa Arab. Jadi tidak kamu melihat atau akan melihat dalam ciptaan Ar-Rahman ni sesuatu pun yang tidak seimbang, sesuatu pun yang tidak tersusun, sesuatu pun yang tidak teratur. Maknanya semuanya adalah dalam keadaan teratur, seimbang dan tersusun. Itu maksudnya. Jadi farji'il basar, maka kata dia, lihatlah sekali lagi, kembalikan penglihatan itu. Hal tara min futur. Jadi Allah ayat ni bertanya, adakah kamu, tara tadi, adakah kamu akan nampak sesuatu yang cacat atau retak? Itu soalannya. Kalau kamu lihat sekali lagi, nampakkah tentang apa-apa yang cacat atau apa-apa yang retak di situ? Kalau sekali tadi tak nampak, adakah sekarang ni nampak? Maksudnya. Jadi maksud min tafawut itu maknanya tak ada satu apa pun, maksudnya min tafawut ni ada min situ, tidak ada satu pun yang tidak tersusun, yang tidak seimbang. Dalam lain perkataan, maksudnya segala-gala sesuatu tu semuanya dalam keadaan seimbang. Sebab apa kamu tidak akan melihat apa-apa pun yang tidak seimbang? Itu maksudnya. Dan selepas itu Allah tanya pula kita,
Adakah kamu lihat, kalau bila kamu lihat kali kedua tu, apa-apa yang cacat atau retak? Sebab apa dalam bahasa Inggerisnya maksudnya ialah, He who created the 7 heavens, one above the other, you will not see the creation of the most gracious in a state of imbalance. So if you turn your vision again, do you see any flaws? That means you won't see any flaws. Now, that sentence has 3 forms. The first part of the sentence is just an ordinary sentence of statement, which says that Allah is the one who created the 7 heavens, 7 layers of heavens. That is a fact. Now the second part of the sentence is Allah is making a very strong commitment here in saying that you won't be able to see anything that is off balance. Because ma tara, you won't be able to see. That's what he says. Then the third part of the sentence is that he is saying that if he challenged you to look again, and he asked a question whether will you be able to see any flaws in the creation? Meaning that he's very confident that you won't be able to see any flaws. So the 3 parts of the sentence mentioned in different forms to strengthen the statement by in saying that he has created something so very perfect that you will never be able to see any flaws whatsoever in the creation. Even if you use a telescope, you try to look for the flaws, you won't be able. Now, this is actually very related to the first part of the surah. The surah began with the word tabaraka. Tabaraka biyadihil mulk. That is about the special blessing that is in his hands. Now, he has created something very perfect as a blessing for us. He's trying to say that. So, if we are a person of great faith in what he says, so we won't have any doubt whatsoever about what he says. So there are other surah which also says that Allah create the heavens so vast, but you don't see any pillars. For instance, in Surah 31, verse 10, he says that, dia telah cipta langit tanpa tiang.
Dan daripadanya diturunkannya air, katanya. So, we actually, pada orang yang beriman, akan menjadi bertambah kagum bila melihat ciptaan Allah yang amat luas, amat tinggi, amat cantik. Dan kita tak akan terfikir pun untuk mencari kecacatannya. Macam kita tengok benda-benda yang cantik lah, misalnya. Contohnya bila kita lihat bayi yang baru lahir. Betapa cantiknya ciptaan Allah. Setiap benda-benda kecil yang ada pada bayi itu jadi begitu indah. Macam tak percaya akan cantiknya ciptaan itu. Macam Mbah ingat lagi lah bila Mbah tengok Amy dibawa balik daripada hospital. Mbah tengok cantiknya lah budak ni. Dan bila Mbah taruh di atas riba Mbah tengok kulit Amy yang putih melepak, lembut seperti ibarat sutera. Kulit Amy, lepas itu rambut dan jari-jari yang kecil yang sudah ada tersirat dengan urat-urat yang sangat tersusun. Dan setiap jari dan tersusun seperti macam tak percaya betapa cantik dan tersusunnya dan kesempurnaannya tu. Bila kita melihat benda yang begitu cantik. Jadi bagi orang yang beriman akan merasa betapa indahnya sesuatu ciptaan Allah itu. Dan itulah sebenarnya yang dimaksudkan oleh ayat yang ketiga tu. Iaitu Allah hendak menunjukkan kepada kita betapa sempurnanya ciptaan dia tu untuk kita. Sebab segala-galanya yang diciptakannya di seluruh alam ini adalah untuk kepentingan kita. Termasuklah langit, bumi, laut, pokok dan sebagainya. Jadi, tapi dalam ayat yang keempat tu Allah masih lagi memberi satu cabaran kepada kita untuk melihat betul-betul ke tak ada cacat. Ni pada orang yang meragui dan masih nak tengok ada cacatnya tidaknya. Jadi Allah suruh lihat banyak kali lah. Ayat yang keempat misalnya berbunyi, A'udzubillah minasyaitonirrajim. Summarji'il basara qaratain yang qalib ilaika basaru khasi'an wa huwa hasir. Summa kemudian irji'il basara, kembalikan pandangan itu qaratain dua kali, ataupun ada juga dalam dictionary mengatakan berkali-kali. Yang qalib ilaika basaru khasi'a, pandangan kita tu akan kembali kepada kita dalam keadaan keheranan dan insaf bahawa tak nampak apa pun cacatnya. So much so that we feel humble by it. Khasi'ah tu maksudnya insaf and humbled. Dan oleh kerana itu wahwa hasir. Jadi pandangan kita tu akan merasa penat aja.
Sebab tak nampak pun apa-apa cacatnya, walaupun berkali-kali. Jadi di sini Allah mencabar bagi orang yang ada keraguan lah. Pada orang yang beriman, memanglah menerima saja apa yang Allah sebutkan dalam ayat yang ketiga tu. Sebab Allah kata dalam surah 64 ayat 31, ayat 3, surah 64 ayat 3, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Khalaqas samawati wal ardi bil haqq. Bil haqq sini maknanya dengan sungguh-sungguh, dengan sebenarnya. Dia telah mencipta langit-langit tu, 7 langit tu. Bila dia kata samawat tu, situ maknanya 7 langit tu lah, 7 lapis langit. Dan bumi tu dia kata adalah sesungguhnya, sebenar-benarnya. Jadi it is not just saja-saja maknanya. Bil haq sini adalah sebalik daripada maksud batil. Batil tu yang tak ada tujuan. Tak ada tujuan penting tertentu. Tak penting pun, saja-saja je. Jadi maknanya Allah kata sini bahawa dia bukan saja-saja mencipta langit-langit dan bumi ni, tapi sebenar-benarnya ada tujuan yang sangat penting. Yang sangat penting itu ialah untuk kepentingan kehidupan kita di bumi. Jadi ini menginsafkan kita betapa sayangnya Allah kepada kita, iaitu dia cipta benda-benda ni semua dalam keadaan yang sangat sempurna untuk kesenangan kita. Tapi kalau kita meraguinya, itulah dianya, kita tak percaya. Dan langit yang kita nampak ni adalah langit dunia dipanggilnya. Langit bumi. Langit bumi as-sama saja. As-sama tu langit bumi. Kalau samawat tu 7 lapis langit. Jadi ayat ketiga dan keempat ni boleh menyebabkan kita merasa insaf bahawa betapa sayangnya Allah kepada kita, maka dia nak meyakinkan kita dia telah mencipta satu benda yang sangat-sangat sempurna untuk kita, kata dia. Dan kalau kita berkali-kali masih tak percaya, masih meraguinya, kita sendiri akan merasa betapa kecewanya kita kerana tak nampak langsung kesilapan atau ketidakseimbangan dalam ciptaannya itu. Sekian dulu macam mana kita cuba nak memahami dua ayat tu, ayat 3 dan ayat 4. Berkenaan dengan hafalan kita, jadi sekarang ni ada 2 lagi ayat untuk kita nak hafal pada minggu ini, yang akan menjadi 4 ayat lah. Bila dah hafal, bolehlah kita bawa dalam solat sunat, iaitu 2 pada rakaat yang pertama, dan ayat 3 dan 4 ini untuk rakaat yang kedua. Kita mula ni jangan tergopoh-gopoh nak menghafal. Kalau menghafal ni kita gopoh-gopoh kerana nak habis cepat, dia akan cepat lupa. Sebab kemantapan penghafalan kita itu akan betul-betul menjadinya apabila kita secara perlahan-lahan, banyak kali mengulang, dan tak boleh kita nak kumpul-kumpulkan banyak-banyak sekali. Jadi kalau dalam 2 minggu ni 4 ayat ni sangat-sangat, keadaannya sangat baiklah untuk kita menghafal dan mengingatnya seterusnya sampai ke akhir hayat, insya-Allah. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi
pada masa akan datang, minggu depan insya-Allah. Dan diakhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.